Alhamdulillahi Alamin Assalatu wassalamu ala Muhammad Wa ala Muhammad Allahumma salli ala Muhammad Wa ala Muhammad Allahumma salli ala Muhammad Wa ala Muhammad Alhamdulillah um, Kita akan masuk Dalam kursus Sales Cycle okay, so Dalam kursus Sales Cycle ni Sebenarnya uh, Tujuan utama Ataupun kita nak fokus Macam mana kita nak Deliver Okey, macam mana kita nak sampaikan mesej kita kepada prospek supaya prospek membeli. Prospek kita dapat close dia jadi customer kita. Alright. So, sepatutnya waktu ni, waktu awak tonton video ni, awak dah ada skrip. Dan skrip yang proven dan juga skrip yang boleh duplicate. Macam mana nak dapatkan skrip yang proven dan boleh duplicate? Okey, yang ni kita dah cover dalam video-video sebelum pada ni dalam kursus bina bisnes. Saya dah cerita empat elemen ataupun empat perkara asas uh, dalam bisnes iaitu product development, marketing, sales dan service. So dalam part sales tu kita dah buat um, sales flow dan juga skrip. Okey, jadi sebenarnya kita dah ada skrip. Okay, so kita dah ada skrip. Sekarang ni kita nak deliver. Nak sampaikan dengan berkesan. Nak convince, nak nak meyakinkan prospek supaya dia beli produk kita. So, dia ada step-step. Okay, dia ada step-step. So, step-step ni lah yang kita akan belajar dalam sales cycle. Okay, so jelas apa yang kita nak belajar? Kita nak belajar step by step. So, kenapa kita nak kena belajar? macam kenapa kita nak kena tahu benda ni? Alright. So sebenarnya ada beberapa sebab. Okey, pertama dengan kita tahu step by step, kita boleh control. Kita boleh oh, lupa kejap. tak tak share screen. Alright. So kita boleh control. Kita boleh control prospect. Dan dalam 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 uh, bab kita bina flow, kan kita kita dah rancang kita punya script daripada intro, kemudian apa fact finding, kemudian apa kemudian kita ada killer question, so apa jawapan dia, kalau dia kata yeah apa, kalau dia kata tidak apa akan jadi, everything ni kita dah tahu pergi kepada kita punya produk pergi kepada closing dan akhirnya dia beli. Nampak tak? Okey, so kita control dia daripada intro sampai closing. Hmm. Jadi macam ni kita nak control dia. Okey, so nanti dalam Sales cycle ni. Kita akan pergi itu. Yang kedua, kita dah tahu Step by step dia Kita tahu step by step Okey, menyebabkan Kita tahu apa nak buat sekarang Sekarang ni kita Dengan prospek-prospek Di fasa mana Fasa mana ha, Sekarang kita tak faham yang ni Kita tak tahu prospek kita ni Berada di fasa mana Menyebabkan kita tak tahu Macam mana nak proses dia sekarang Dan lepas kita proses sekarang ni macam apa next step kita nak kena buat? So kalau kita tak faham yang ni tu yang kita dikontrol oleh prospek itu satu. Okey. Dan mungkin kita follow uh, prospek dia dia sepatutnya di fasa satu tapi prospek sekarang ni contoh dia tanya harga. Harga tu contoh di fasa yang kelima. So kita pun bagi tahu harga. Tak ada. Di. Tapi ada juga prospek mungkin dah di fasa yang kelima. Uh, okay. Senang kita macam ni saya biasanya saya saya, saya bagi kat bagi tahu okey saya, saya sebut orang membeli ni bila dia dah sampai uh, saya suka guna uh, analogi prospek ni macam gelas prospek ni macam gelas okey so dia hanya akan membeli bila tahap dia dah sampai level ni ni level dia beli ini level dia membeli. Okey. Ada kita punya prospek mungkin waktu dia contact kita dia nak tahu pasal produk, dia berada di kosong, kosong. Okey, nah, dia kosong. Dia mungkin baru kali pertama tengok iklan. Dia duduk level ni. Baru kali pertama tengok iklan. Tengok iklan pun kita dia tak faham. Tapi dia macam berminat, dia kontak kita ni. Dia duduk level ni. Yang kita top up, top up, top up. Mungkin, mungkin dia beli, dia dia punya level dia setakat ni je. Dia beli tak? Dia tak akan beli lagi. Faham tak? Okay, dia tak beli. Ada prospek yang memang dia datang level ni. Macam mana? Dia dah tengok iklan kita 3-4 kali. Dia pun dah survey, tengok, oh ada 3-4 iklan, dah baca iklan ni, baca iklan ni, baca iklan ni. Dia mungkin dah buat research. Nampak tak? Dia mungkin dah buat research. Okay. So, di kontak kita, dia level ni dah. Nampak? Jadi kita pun, cerita, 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 dia mungkin naik level ni. Dia beli tak? Oh, belum lagi. Belum lagi. Tapi ada orang yang memang waktu dia kontak kita, dia duduk di fasan ni dah. Nak beli dah. Kenapa? Macam mana? Ha, contoh. Dah, orang ni, contoh. Abang dia dah pakai produk kita. Akak dia dah pakai produk kita. Selara mara dia dah pakai produk kita. Nenek dia pun dah pakai produk kita. Dan mungkin nenek dia paksa suruh beli produk kita. Jadi dia contact kita tu Sebenarnya memang dia dah tahu dah Produk kita ni macam mana Produk kita ni berfungsi macam mana Everything dia tahu Tunggu nak transfer je Alright So Jadi dia Katakan tiga-tiga ni Tiga-tiga ni tanya harga Orang ni pun tanya harga Yang ni pun tanya harga Yang ni pun tanya harga, pun tanya harga. So Macam mana kita nak buat Kalau kita tak tahu dia berada di fasa mana Kita bagi dia tahu harga Kalau kat sini contoh kita terus bagi harga Lagi ya. Kita pula belajar, oh jangan bagi tahu harga. Eh, dia ni nak beli dah. Nak beli dah. So kita tak bagi tahu harga, dia frust. Dia lari. Faham tak? Sebab tu kita faham. Okey, nak tahu saya cycle ni antara benda kena tahu prospek kita berada di fasa yang mana. Okey, dan bila kita tahu dia berada di fasa yang mana, kita tahu macam mana nak proses. Dan macam mana kita nak buat next. Nampak tak? Benda ni. Alright. So, itu benda yang saya nak awak faham. Okay. So, um, benda utama yang awak kena tahu dalam uh, menjual ataupun dalam sales cycle ni. Okay. Sales cycle ni ataupun menjual ni. Kunci dia adalah komunikasi. Dia sebenarnya satu benda, satu bentuk komunikasi. Menjual jual ni dia adalah komunikasi. So, ada baiknya kita faham betul-betul apa maksud komunikasi. Dan kalau awak faham yang ni, awak akan nampak okey, macam mana kita nak meyakinkan prospek. Supaya dia bila dengar kita punya presentation dia tertarik. Alright. So apa itu komunikasi? Alright. So komunikasi ni apa? Komunikasi ni adalah Uh, saya tak suka nak bagi tahu nak bagi definisi uh, yang ikut buku eh. Okay okey so ni definisi saya based on saya punya pemahaman alright so komunikasi ni adalah proses untuk kita sampaikan maklumat daripada satu individu kepada individu yang lain okey proses untuk kita sampaikan maklumat hmm daripada satu individu kepada individu yang lain. Kita nak sampaikan apa? Kita nak sampaikan maklumat ataupun mesej. Daripada satu individu, daripada A kepada B. Alright, tapi adakah sekadar kita nak nak hantar maklumat saja? Mesej saja? Apa yang kita nak sebenarnya? Okey, yang kita nak sebenarnya kita nak dia punya maklum balas. Hmm. Kita nak maklum balas. Kita nak hantar message, kita nak maklum balas daripada uh, B. Daripada kalau okey. Jadi kalau betul-betul dapat kuasa E yang ni, okay. kalau betul-betul dapat kuasa E yang ni, awak akan jadi salesman, juru jual, penjual yang hebat. Awak kuasai juga benda ni, asas ni, awak akan jadi leader yang hebat. Dan kalau awak berjaya juga kuasai yang ni, awak akan jadi contoh speaker. Hebat. Sebab asas dia sama. Asas dia sama. Asas dia apa? Tengok, penjual. Dia nak apa? Dia nak hantar mesej. Maklumat produk, benefit produk kepada prospek. Apa maklum balas yang kita nak? Maklum balas yang kita nak adalah kita nak dia membeli. Kita nak dia bertindak untuk membeli. So, leader. Leader nak hantar mesej juga. Dia nak bagi arahan kepada anak buah. Anak buah, apa yang dia nak daripada anak buah? Anak dia buah bertindak. Anak buah buat kerja. Okey, contoh. Speaker. Speaker pun hantar maklumat juga. Dan apa benda yang kita nak daripada speaker, daripada audiens? Mungkin dia nak audiens dia faham. Ataupun audience audiens dia bersemangat ataupun auden dia um, apa lagi? Uh, insaf oh, contoh insaf. Dah. Okey. Nampak tak benda yang sama? Okey, asas yang sama sebab tu kalau awak tengok macam mana saya boleh menjual, macam mana saya boleh jadi leader, macam mana saya boleh bercakap uh, di depan ataupun saya jadi speaker. Sebab saya kuasa e komunikasi. Ha, ini key dia. Okay, ini key dia. Alright, so mari kita bincang detail lagi pasal komunikasi. Okay, dan minta maaf lah, saya bukan ikut buku, saya ikut um, apa yang saya faham. Alright, so ada lima elemen dalam komunikasi. Ada berapa? Ada lima elemen. Okay, yang pertama apa? Yang pertama adalah Penghantar Ah, ya. Ni benda yang pertama Penghantar Ok Yang kedua Dia nak hantar apa? Dia nak hantar Mesej Nak hantar mesej Melalui Saluran Ataupun Channel Kepada penerima Supaya dia bertindak Ataupun kita nak maklum balas Kepada Nampak tak dia punya cycle dia Alright Penghantar akan nak hantar mesej melalui saluran kepada penerima dan kita nak dia respon. ataupun dia bagi maklum balas. So, yang tu yang kita nak. Okay. So, penghantar ni banyak lah kalau kita nak study detail. Banyak. Eh, kita nak study. Contoh, kita nak study uh, body language, eye contact, tone, suara, apa lagi. Body language... Uh, Pergerakan, pergerakan tangan So benda-benda macam tu So mesej ni dia ada Format dia Cara format dia Ataupun dia punya gaya bahasa Ya Okey, Dia punya Frasa-frasa ataupun kata-kata yang best Apa semua ni Frasa Kalau nak study detail Dan saya tak nak bagi detail Okey. Saya so, nak bagi tak nak, tak nak pergi detail Cuma kita nak faham overall Mana yang kita nak kena fokus Okay Dan uh, Majority uh, Kalau puasan Dia fokus kat mana? Dia fokus kat saluran Benda yang penting apa sebenarnya? Benda yang penting ni Message Ni benda yang penting Sepatutnya kita fokus on Message Tapi Sekarang ni orang kita Dia tak fokus on message Dia fokus on Saluran. Untuk fokus Facebook, IG. Contoh. Kalau terasa, minta maaflah. <laughs> Alright. Betul tak? Okey, ini. betul kita fokus on message. Okey, sebab asas komunikasi apa? Hantar message. Dan untuk dapat maklum balas. Perasan tak? Saya fokus kat mana? Saya fokus on message dan saya fokus on maklum balas. Kalau tengok dalam um, sales dalam video topik sales bina flow uh, sales flow saya rancang saya punya message dan kita tahu dah apa respon apa maklum balas dia. Sebab tu kita boleh control prospect. Faham betul-betul ni. Nanti mungkin saya akan bagi contoh. Okay, kita kita settle yang ni dulu. Alright. Setuju tak? Jangan mahu kita fokus on Facebook, sorry, channel, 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 channel. Tapi yang sebenarnya yang lebih penting adalah message. Macam sekarang ni, message saya sama. Tapi saya menggunakan channel video untuk sampai message saya kepada awak. Kalau sebelum pada ni, saya guna message, channel seminar, stage, pentas, okay, face to face. Ataupun saya guna channel review, small group, berkumpul seminggu sekali kita mengajar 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 itu channel tapi masih sama tak sama je benda ni juga saya uh, share dalam seminar saya benda ni juga saya share dalam saya punya uh, apa ni review dan ni saya try guna uh, channel baru channel video dan sebelum pada ni memang saya tak boleh bercakap depan kamera sebab saya rasa blank. Saya suka, saya buat orang yang selalu fokus on message dan juga malu balas. Ha, saya, sebab tu kalau dulu, saya tak boleh tak ada audience. Saya jadi blank. Sebab bila saya hantar message, saya nak tengok apa dia punya malu balas. Apa respon. Daripada respon tu, saya boleh hantar lagi banyak message. Bila saya saya tahu dia faham atau tidak. Dan saya tahu macam mana saya nak bagi dia faham. Okay, jelas tak uh, kat sini? Alright, okay. So, kita akan fokus dua ni nanti. Alright. So, ramai orang kita, dia fokus on channel. Okay. Kemudian, penerima. Penerima ni kita kena faham, sepatutnya kita kena faham. Dia ni siapa? Macam mana cara fikir dia? Psikologi dia? Okay. Macam mana cara nak interaksi dengan dia. Banyak lagi lah yang kita nak bahas detail. Right. So maklum balas apa yang kita nak sebenarnya. Okay. Apa benda yang kita nak dia bertindak. So tindakan dia. Okay. Kalau kita menjual, kita nak dia beli. Kalau kita leader, kita nak dia ikut arahan. Ya, kalau kita speaker, mungkin kita nak bagi semangat. Kita nak dia semangat. Mungkin kita nak suruh dia insaf Kita nak suruh dia insaf Mungkin kita nak suruh dia uh, Bertindak sesuatu Kita nak suruh dia bertindak so, Jelas Lepas tu Fokus Betul-betul, faham betul-betul Komunikasi Okey, dan kalau awak, awak, awak perasan macam mana saya bina uh, Flow Okey, contoh uh, Dalam Dalam bab Bina flow Okay, kita buat untuk umrah contoh. Kita nak apa? Kita nak. Ah, okay, yang umrah mungkin kita tak nampak sangat. Okay, yang sebuat skrip uh, takaful contoh. Ah. apa kita punya, kita nak orang respon. Cerita pasal sakit. Takaful. Cerita pasal sakit. Orang happy tak? Orang tak happy nak cerita pasal sakit. Tak pun nak cerita pasal mati. Lagi orang tak happy. Tapi macam mana kita boleh bawa orang Cerita pasal mati Sebab saya faham Hantar mesej Dan juga Apa respon Okay Alright So Dalam skrip tu kita buat apa Pertama idea dia Idea dia simple je Orang yang sakit Ataupun dah mati ni biasanya Orang yang lebih tua daripada kita Jadi saya nak Saya nak relate dengan Orang tua ataupun ibu bapa Sebab tu bila kita jumpa, saya jumpa prospek apa saya buat? Saya intro, beramah mesra dengan dia, saya fact finding, tanya dia. Tapi key kat sini yang paling penting, saya nak tanya dia tinggal dengan siapa? Tinggal kat mana? Nak jelas nanti tengok video uh, bina sales 10. Tinggal kat mana? Kenapa? Penting kenapa penting saya tanya soalan tinggal kat mana? Sebab saya nak tanya next question iaitu tinggal rumah sendiri ataupun rumah ibu bapa dengan ibu bapa. Hmm, nampak tak? Macam mana kita nak bawa dia tu pergi kepada sakit. Think, okay. Duduk kat mana bang? Duduk kat macam oh rumah sendiri ke dengan ibu bapa? Dengan mak ayah? So kalau dia kata ibu bapa, kita ada jawapan dia. Kalau dia kata sendiri pun kita ada jawapan dia dan kita dah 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 start sebut ibu apa. Jadi next step apa kita kita boleh tanya. Kita boleh tanya okey oh sihat lagi orang tua. Sihat lagi. Sihat lagi ni. Eh? Ibu apa? kita tahu dah majoriti ibu bapa akan ada penyakit. biasa dia akan jawab okey sihat lagi orang tua. Sihat lagi orang tua. Maksudnya ada sakit tu. Kalau dah meninggal, oh dah meninggal. Lagilah kita boleh cerita pasal sakit. Oh sebab apa? Meninggal sebab apa? Dia mula bercerita pasal oh sakit jantung. Nampak tak? Sakit jantung macam tu. Oh, sakit jantung. Hmm. Ada berubah mana-mana? Itu je point, point dia nak tanya, dapat rawatan kat mana? K. Okay. Dapat rawatan kat mana? K. Okay. So, dia cerita lah. Mungkin dia kata, oh, dah berubah kampung je ataupun uh, hospital kerjaan je. So, next nak cerita. Kenapa tak bawa pergi KPJ? Hospital uh, uh, swasta. Mungkin dia akan kata, okey mahal. Tak mampu. Kau kata, okey, Lepas tu, kalau ada medical card, settle. Nampak tak? Okay. Dengan benda yang sama, saya faham apa? Saya faham asas tadi. Saya faham mesej, saya faham mana balas. Kita bagi mesej, kita nak respon. Dan kalau tengok, apa yang dia respon? Dia akan respon based on apa yang kita memang dah rancang. Setuju? Dia akan respon based on apa yang kita rancang. Nari bila kita faham Uh, komunikasi. Okay? So, ni sebab tu awak betul-betul kena faham yang ni, betul-betul kuasa E benda ni. Alright. So, ni baru muka demah ni. <laughs> okay, ni baru muka demah. Alright. So, saya nak pergi sikit lagi pasal komunikasi ni. Alright. Uh, apa dia? Okay. So, asas komunikasi macam ni. Asas komunikasi macam ni. Okay, ni benda penting. Alright apa kunci penting kepada komunikasi. Ni benda. Hmm. Faham benda ni? Tolong faham betul-betul benda ni. Okay. Hmm. Okay. Tolong faham lah. Asas kepada komunikasi macam ni. Bila kita bercakap bila kita bercakap sebenarnya sedar ataupun tak sedar bila kita bercakap sebenarnya ada dua perkara yang akan berlaku dalam kepala kita iaitu pertama kemungkinan akan keluar soalan ataupun hashtag Uh, persoalan ni uh, persoalan lah. Okay, hashtag ni penyataan dalam kepala kita. Okay, contoh. Bila saya cakap, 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 cakap. Okay, dalam kepala awak. Okay, iya ke? Iya ke? Soalan tu. Ataupun uh, mungkin awak kata, hmm, tak betul ni. Faham tak? Okay. Ataupun mungkin awak setuju. Betul dia cakap. Betul dia cakap. Nampak tak? Bila orang bercakap, bila kita bercakap, sebenarnya dalam kepala dia ada berlaku sesuatu. Dia proses, mungkin akan timbul soalan, dia proses, mungkin akan timbul pernyataan. Okey. So kunci dia macam ni. Selagi mana dua ni tak clear dalam kepala dia, dia tak akan membeli Selagi mana tak clear soalan ataupun penyataan ni kita tak berjaya tackle, tak berjaya urus dia tak akan bertindak, dia tak akan membeli. Okey, nanti saya akan tunjuk contoh. Okey, sebab tu saya susun skrip. Kalau awak faham, awak tengok. Saya susun skrip. Dia step by step by step by step by step by step. Okay. Dan kita susun skrip sebenarnya. Bila kita cakap, contoh, dia ada, dia akan keluar soalan dalam kepala. Okay. Kita settlekan. Keluar lagi. Satu. Lepas kita settlekan, keluar lagi satu soalan. Kita settle. Keluar lagi satu soalan. Lepas kita settle. Keluar lagi soalan. Kita settle. Settle, settle sama. Sampai hujung. Lepas kita bercakap, lepas kita present. Semua soalan settle. Awak oh, rasa dia akan bertindak. Dia akan bertindak. Nah, ini yang saya buat. Saya, saya bila saya bercakap dengan orang, saya faham. Saya boleh baca apa yang berlaku dalam kepala dia dan saya boleh tahu dah macam mana dia nak bertindak. Okey, bila kita faham, kita tahu macam mana dia bertindak, kita tahu next apa yang kita nak buat. Itu proses yang saya buat. Okey. Okey, saya bagi contoh, bagi contoh senang. Okey, contoh yang biasa saya bawa, okey. Macam mana kalau kita kita nak minta nombor telefon. katakan kita tak kenal ni. Saya nak minta nombor telefon dan nak awak tahu pula saya ni saya semen. Okey, so saya akan bagi dua contoh. Dua dua cara. Okey. Cara yang pertama dia minta katakan tuan nama apa eh? Tuan nama Ahmad dah. Okey, uh, Cik Ahmad, boleh tak saya nak dapat nombor telefon? Boleh tak saya nak nombor telefon Cik Ahmad? Okey, kalau awak Ahmad. Tapi saya tanya dari awak, okey tuan, boleh tak saya nak minta nombor telefon? Tuan Atau perempuan boleh tak saya nak minta nombor telefon? Okey. Apa yang berlaku dalam kepala awak? <laughs> apa yang berlaku dalam kepala awak? Ada soalan tak? Ada pernyataan tak? <laughs> mesti ada soalan. Mungkin awak terfikir, nak buat apa ya? Atau mungkin keluar dalam kepala, ni mmm, mesti nak follow aku ni. Dia mesti nak jual kat aku ni nampak ada benda so selagi ada benda yang benda macam ni kita tak boleh nak proceed kita tak boleh nak uh, closing dia okey so apa yang kita perlu buat uh, saya suka guna sebab saya faham benda ni saya akan cari ayat-ayat ataupun cara yang menyebabkan dia tak perlu nak fikir dah dia jadi spontan dia jadi automatik contoh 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 Okey. Ayat yang biasa saya guna contoh tuan. Okey. Nombor telefon tuan berapa? 01 Okey, nombor telefon tuan uh, 01. <laughs> cuba test, cuba test. Uh, cuba neutralkan diri. Okey, okey tuan, nombor telefon tuan 01. Apa yang akan berlaku dalam kepala awak? boleh kata 99% lah akan terus sambung setuju Berapa nombor telefon uh, tuan okey 0169864989 contoh nampak tak so, kita dapat kenapa dia bertindak kenapa dia bertindak ini yang kita nak bincang nak kita nak faham ni kenapa dia bertindak sebab bila kita buat cara ni menyebabkan tak ada Hmm, tak ada soalan dan juga tak ada statement Setuju Nombor telefon tuan 01 6 986 49 So, nipatkan dia terus bertindak Tak ada objection <laughs> So, kita akan dapat Maklum balas Seperti yang kita nak Setuju Alright So, sebenarnya Ini yang saya buat Saya atur skrip Skrip yang macam ni. Ha, macam mana nak closing? Ada script dia. So, nanti in detail awak akan belajar. Rupanya ada tempat kita kena sambung, ada tempat kita kena beri. Saya ambil contoh lah. Saya bagi beberapa contoh untuk awak faham benda ni. Okay, contoh. Part harga. Part harga jangan beri. Kalau orang tanya, berapa harga? Ha, harga dia 300. Bila kita berhenti je kat situ, oh kat situ. <laughs> Bila kita berhenti je kat situ, berapa harga? 300. Apa feeling dalam kepala dia? Apa feeling yang dia rasa? 300. Mahal. Sebab tu kat sini saya tak break. Okay. Berapa harga? Okay. Harga 300. Cuma kita ada promosi. So, otak dia berhenti kat mana? Kat promosi. Apa feeling dia? Okey dia nak tahu promosi ni macam mana. Lupa dah harga ni, dia lupa harga. Tapi tempat closing, tempat nak dapat alamat, untuk dia kata ya, itu jangan sambung. In nanti nantilah kita akan share benda-benda macam ni. Cuma saya nak faham, bila kita faham asas dia, asas dia komunikasi, kita hantar mesej, kita nak maklum balas, kita faham juga dalam kepala ada soalan, ada penyataan, ada soalan, ada hashtag Macam mana nak remove, nak buang hashtag tu Menyebabkan dia orang terus bertindak Best tak best? <tuh> sangat best benda ni Okay, so saya rasa sekadar ni dulu untuk uh, video ni Untuk kita faham um, Asas uh, komunikasi Dan saya nak kalau boleh kita betul-betul kuasai teknik komunikasi Okey, dan seterusnya untuk next video kita akan masuk dalam sales cycle. Okey, so kita jumpa dalam next video. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.